ni ke rim paling kuat pada zaman sekarang ni? Langgar lubang pun tak pecah kan? So guys, okay, ni sport rim dia. Sport rim yang aku menang. Ni yang dia tulis. Tahniah. Desain anda telah berjaya terpilih di antara 20 peserta Pin My Sport Rim Challenge CSA 2EX. Ni, so aku antara 20 pemenang lah. So akan dapat sport rim ni lah. Korang tengok eh, design aku, aku letak gambar ni. Design yang aku propose dekat RK masa November lepas. Itulah design aku. So untuk kontes seterusnya, untuk dapat 5,000, aku kena menang lagi satu kontes ni. Kena buat sport rim ni jadi macam colour yang aku design tu. Kita spray. Tak kisah cara apa-apa, spray ke airbrush ke, wrap ke. Janji sama macam apa yang aku design tu. So Pin My Sport Rim Challenge eh. Ni. So event ni, yang second kontes ni sebenarnya dah lambat geng. 12 hari bulan due date. Aku rushing. Aku pun kerja, busy sikit. So memang terpaksa lah. Ni sport rim dia. Takasago XL Asia Cast Edition, Japan Technology. Warna gold. 1.6 1.6, 125ZR. So ni rim 125 eh. Kalau korang nak masuk dekat MY, pakai bushing sport rim 125 PNP MY lah. Memang ada jual lah. So mudah je. Sport rim ni semua orang boleh pakai. And ya, ada disc lah boleh pakai. Sebab dia ada tapak disc belakang. Okay, ni dia guys, sport rim dia. So ni belah belakang, and dia jalan di sebelah belakang. Aku nak pakai ke tak, korang komen dekat bawah. Korang rasa aku pakai ke tak, sebab aku dah jalan lightning brake lah. Ni design belakang. Tak apa, janji kita settlekan kontes ni dulu. Ni dapat on the goal eh, CSA 4 tubeless. Kemas gak geng design dia kan. Design ni tak ada lagi lah dekat market. So dia propose design ni lah. Apa, nanti kita try buat jadi design by Jai Will Do. Kita tengok tune ke tak tune. Oh, ada dotted-dotted yang sini. Ni belakang. So kita tengok depan lah. So guys, okay, ni belah depan dia. Belah depan dia ada tulis CSA 2EX Takasago XL Asia. Ni ke rim paling kuat pada zaman sekarang ni. Langgar lubang pun tak pecah kan. So dia bagi sekali stiker. Dalam design aku tu pun ada stiker dia. So nanti kita akan tampal lah stiker dia and stiker aku. Kita tengok macam mana hasil dia. So tak nak cakap banyak lagi, jom kita spray sport rim ni jadi design by Jai Will Do. These skies have a different light. Why noise it keeps me up at night? I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay course of God, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. So guys, okay, ni next day. So sorry, aku busy sikit. Aku rasa ni tak sempat ni aku nak colorkan sini kuning ni kan. Mandangkan cuaca pun mencemburui, hujan. So aku rasa aku nak tambah stripe je lah.
Ni kalau aku spray pun tak edit apa eh. Kang tak jadi lagi, tak cun. So kita settlekan strap ni. Aku dah order kat member aku, custom eh. So bagi korang yang nak tahu aku pakai spray apa, ni colour code dia silver grey eh, Samurai Y137 silver grey. And kuning aku akan pakai ni lah, Anchor. Tapi tak sempat ni kuning eh. Aku nak tembak kuning tu kena tembak putih dulu lah, baru colour dia naik. So ni aku nak tambah strap. So bagi korang yang nak beli sport rim ni, design macam ni, korang boleh klik link dekat description. Harga dia mampu milik eh, tak mahal sangat. Dia RK Takasago XL Asia, tapi dia tak mahal sangat. Mampu milik design macam ni eh, 6 spoke eh. So korang stay tune, aku nak tambah strike. Kita tengok hasil dia macam mana. So guys, okay, settle. Ini hasil dia. Cantik ke tak cantik guys? Korang komen dekat bawah. Rate dekat komen eh. 10 per 10 korang rate berapa? Ni kalau ada dekat market, korang nak beli ke tak design ni? Kita komen dekat bawah. Kita tengok. Kalau ada, mana tahu RK nak buat design macam ni je kan? Korang boleh beli. So ni. Ni Takasago XL Asia. Lining dia. Kemas geng. Kontra silver grey kuning. Lepas tu nanti aku nak spray sini lah, spoke kuning lah. Ini kita buat sampai sini je. Cantik ke tak cantik geng? Design by Jai Will Do. So guys, okay, settle. So aku rasa setakat tu cukup video aku untuk kali ni. So korang jangan lupa subscribe, like, share and comment. See you guys next video. Peace out. Ciao. Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost. It's in the light. Show me the light to lead the way. Ini sticker pack Jai Will Do. Korang boleh dapatkan dekat Shopee Shop Jai Will Do. Speed Hunger, Corsa Mode, iaitu Race Mode and Spec Standard. Ni paling banyak orang beli Spec Standard dengan Corsa Mode ni eh. So korang boleh dapatkan dekat Shopee Shop Jai Will Do. Waterproof, boleh kena air. And premium quality sticker. Ni Corsa Mode eh. So aku tampal kat meter, ngam-ngama. Aku buat kecil sebab dia fleksibel lah. Korang boleh tampal kat mana-mana kan. Corsa Mode cun. Nak dapatkan boleh pergi ke Shopee Shop Jai Will Do. Beli guys, support. Beli banyak lagi murah. Cun-cun mesh dengan mata gaban. So kalau korang nak beli mata gaban, siap signal ni. PMP je, plug and play. Soket semua ngam, terus masuk je. Tak payah buat wiring, terus DC je. Klik link dekat description. Cun-cun mata gaban PMP eh. Promote jap. Okay. Tak boleh ni. Sebab aku nampak macam kelip ni. Okay, settle. Cun.